Red Devils telah memenangi Liga Juara-Juara Asia dua kali sebelum ini, dengan kemenangan terakhir pada tahun 2017, sementara mereka juga hadir pada perlawanan akhir 2019, kalah kepada Al Hilal. Pasukan Maciej Skorza menghantar Johor Darul Ta'zim dan BG Batum United di peringkat kalah mati dan suku akhir, masing-masing, untuk menjaringkan gol separuh akhir menentang Jeonbuk Hyundai Motors, dan mereka merekodkan kemenangan shootout penalti 3-1 di suku akhir, selepas kedua-dua pasukan seri. 2-2, The Reds tanpa kalah untuk 12 perlawanan dalam semua pertandingan, dan kini menduduki tempat ke-6 dalam kedudukan kebangsaan dengan 17 mata daripada 9 perlawanan, tetapi pasukan Jepun mempunyai 2 perlawanan yang lebih sedikit dalam 4 daripada 5 pasukan yang kini berada di atas mereka dalam divisyen itu.